bahawa kita mesti bersetuju itu adalah wawasan dan mimpi kita insyaallah. Terima kasih Datuk Dr Makmur dan kita persilakan pembicara ketiga Datuk Dr Fuad Zarkasji, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati uh, tuan moderator, uh, para panelis, tuan-tuan dan puan-puan sekalian untuk pusingan yang pertama ini saya fikir lebih baik kita mengkhusus kepada tajuk yang kita perbahaskan iaitu wawasan 2020 realiti ataupun ilusi tuan-tuan sekalian saya bersetuju dengan yang berhormat uh, panel panelis yang pertama saudara Saifuddin apabila dia menyebut tentang wawasan 2020 ini paling mudah iaitu untuk menjadi sebuah negara yang maju yang berasaskan kepada acuan kita sendiri yaitu berpaksikan kepada budaya tinggi dan kalau ingin diperkukuhkan seperti mana yang disebut oleh yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Najib yaitu untuk menjadikan negara kita menjelang 2020 ini sebuah negara high income nation yaitu masyarakat bangsa yang berpendapatan tinggi soalnya dalam tempoh 10 tahun yang terakhir ini, mampukah kita mencapainya? Apakah ilusi boleh menjadi realiti? Walaupun ada mengatakan bahawa yang realiti itu boleh menjadi ilusi. Maka di sinilah timbul persoalan, bagaimanakah yang ilusi itu boleh menjadi realiti? Sebab itulah dalam tempoh 10 tahun terakhir ini, maka kita perlu mencari satu pendekatan yang lebih baik. Yang inilah yang yang amat berhormat Perdana Menteri menyebut soal perlunya kita memberikan satu definisi, definisi baru kepada soal inovasi ini yang dipanggil sebagai total innovative iaitu inovasi tidak lagi hanya berpaksikan kepada isu-isu sains dan teknologi iaitu yang berasaskan kepada produk tetapi melibatkan soal-soal inovasi dalam soal pentadbiran inovasi dalam soal pengurusan inovasi dalam soal pendidikan dan sebagainya. Maka kerana itulah kita melihat akhir-akhir ini untuk menjadikan menjadi realiti wawasan 2020 ini, maka strateginya sudah berubah, pendekatannya berubah, iaitu mestilah berasaskan kepada program, mestilah berasaskan kepada projek, tidak lagi hanya bergantung kepada planning dan strategi dan sebagainya. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian Akhirnya kita melihat Perdana Menteri meletakkan beberapa perkara Seperti NKRA yang disebut oleh ahli panel yang kedua Iaitu National Key Result Area Iaitu kita pun mahu melihat keberhasilannya dalam tempoh tertentu iaitu 2012 ini Supaya ia boleh menjadi sebagai satu faktor masa menentukan Apakah kita boleh menjadi orang yang realis menjayakan wawasan 2020 dan kemudian kita ada apa yang disebut sebagai GTP iaitu Government Transformation Program Tidak disebut lagi sebagai planning iaitu program Kerana bila ada program kita kena buat Bila kita kena buat kita kena pantau Bila kita kena pantau kita kena laksanakan Oleh itu pendekatan program ini penting sebab itulah tuan-tuan, kita bila melihat kepada NKEA -E iaitu National Key Economic Activity juga tidak disebut sebagai planning iaitu aktiviti apa aktivitinya sebab itulah kalau tuan-tuan melihat kepada lab makmal-makmal yang ada sekarang ni saya tahu sebab saya terlibat sekarang ini ada 500 orang yang terlibat mengawal makmal-makmal sama ada NKRA NKEA ini dan sebagai contohnya makmal pendidikan tuan-tuan dan puan-puan sekalian mereka bekerja siang dan malam melibatkan kepada 34 agensi 131 syarikat-syarikat JLC dan sebagainya termasuk 13 NGO tujuannya apa? kerana apabila kita ada program kita ada aktiviti maka kita akan melaksanakan sama seperti kita belajar di universiti dalam tempoh 4, 4 tahun apabila ada programnya, ada kuliahnya, ada kursusnya yang mesti diikuti maka kita boleh tamatkan dalam tempoh 4 tahun maka sebab itulah ETP, yang terbaru iaitu Economic Transformation uh, Program ini Dia bukan planning, dia bukan uh, Blueprint Dia bukan apa yang disebut sebagai uh, Kertas kerja dan sebagainya Dia adalah program yang ada Timeline, yang ada tindakan Yang ada pemantauan dan sebagainya Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian Akhirnya dia bergantung kepada manusia itu sendiri. Apakah dia boleh berfikir? Apakah, apakah dia boleh merancang? Apakah dia boleh melaksanakan? Dan ini yang penting sebenarnya. Sebab kita tidak mahu lagi berilusi. Kita tidak mahu lagi berteori. Kita tidak hanya mahu lagi merancang, melakukan planning dan sebagainya. Tetapi tidak melakukan tindakan, perlaksanaan. Maka ini yang menyebabkan kita tidak akan berjaya. Walaupun dalam tempoh 10 tahun ini, sebenarnya kita boleh berjaya. Dan apakah ukurannya, kalau yang berhormat YP uh, Sapudin menyebut tentang uh, laporan tentang kedudukan 101 yang dikeluarkan oleh World Bank, apakah kita mesti terikat dengan ukuran-ukuran yang sedemikian bagaimana dengan ukuran-ukuran yang lain, sebab ada juga ukuran yang mengatakan bahawa dari segi pendidikan kita berada dalam kedudukan yang ke-8 terbaik di dunia dalam laporan yang terbaru, maka Tuan-tuan dan puan-puan, soal ukuran tidak boleh mengikat kita kepada soal untuk menjadi orang yang realis dalam pencapaian kita. Sebab itulah okay. yang kita ketepikan soal idealis. Kita sambung lagi hujan oh, sudah itu sudah berbunyi dua, dua kali. Dua kali. Ah, minta maaf Selepas saya. Saya ingat saya dah dalam parlimen dah. Saya itu. tanya